Tular di internet, kononnya Perdana Menteri mengadakan pertemuan dengan ejen Israel di sebuah kedai arak. Semakan pasukan biar betul mendapati hantaran video TikTok itu merupakan dakwaan lama yang diulang kembali. Dan ia merupakan fitnah. Perkara tersebut telah dinafikan penasihat kumpulan Karang Kraft, Datuk Husamuddin Yaakob, November tahun lalu. Beliau menyifatkan tomahan terbabit sebagai fitnah yang zalim. Sebaliknya, beliau menjelaskan majlis tersebut merupakan sesi dialog biasa antara sekumpulan tokoh-tokoh media, perniagaan dan diplomat bersama pengerusi Pakatan Harapan PH, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Semak perkara yang anda terima di internet, menyebarkan maklumat palsu atau fitnah merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.